Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So untuk sesi kuliah kita pada kali ini kita masuk pada part 3 yang mana kita masih lagi membincangkan topik berkenaan single phase inverter. Okey bila kita dah masuk part 3 ni sebenarnya kita dah mula untuk membincangkan kaedah PWM switching technique ya. Di mana PWM switching technique ni terbagi kepada dua jenis. So jenis yang pertama adalah bipolar yang kita akan bincang pada this lecture session dan jenis yang kedua ni adalah unipolar switching scheme eh. that one will be discussed in part 4 eh, for the next section so of course eh, untuk pilihan switching technique sebenarnya dia akan menawarkan uh, lanjutan eh, penambahbaikan eh, kalau kita nak bandingkan dengan apa yang ditawarkan dengan method yang kita pelajari sebelum ini eh, iaitu square wave dan juga quasi square wave okay, bagi memudahkan perbincangan saya pada sesi kuliah kita pada kali ini So my discussion saya akan divide into three section di mana untuk section yang pertama saya akan terangkan macam mana penghasilan output voltage bagi uh, bipolar PWM inverter. So pada section yang sama ni sebenarnya saya akan tunjukkan juga macam mana kita nak design dia punya control circuit to generate the switching gates eh, which I use to drive the power switches. Okay then kita akan pergi pada section number 2 di mana pada section number 2 ni saya akan highlight the main advantages of using this switching scheme. Dan pada section yang terakhir sekali, section yang ketiga, saya akan tunjukkan simulation model of bipolar PWM inverter. So kita gunakan simulation bipolar PWM inverter tu tujuannya untuk kita verify the operation seperti yang discuss dalam section yang pertama dan dalam masa yang sama kita boleh tunjukkan dia punya improvement dan juga advantages eh through the simulation result. Okay. Okay, so kita pergi untuk the first section eh. Okey, untuk session yang pertama ni kita akan membincangkan bagaimana penghasilan output voltage bagi bipolar PWM inverter. Okey, sebelum tu kita dapat lihat di, pada slide ini ditunjukkan inverter circuit, eh definition bagi voltage and current, aa, begitu juga dengan constraint. So kita masih menggunakan yang sama eh seperti yang digunakan pakai pada method yang terdahulu eh untuk aa, basic square wave dan juga quasi square wave. Okey, so kalau kita lihat pada bahagian kanan slide ini ditunjukkan ada dua jenis waveform eh. So jenis yang pertama adalah modulating signal eh, ataupun reference signal eh. So yang berwarna biru eh. Okey, so saya tandakan sebagai V subscript sign eh ataupun lebih mudah untuk saya sebut sebagai V sign, okey. Okey, jenis gelombang yang kedua adalah carrier signal ataupun triangular waveform eh yang berwarna merah. So saya tandakan sebagai V tri eh, Okey. So melalui perbandingan di antara dua jenis waveform ni, so kita dapat tentukan bagaimana penghasilan bagi bipolar put voltage. So kita cuba lihat macam mana rupa bentuk gelombang dan juga equation bagi output voltage. Okay, kita dapat lihat di sini di mana the output voltage it can be varied between two different voltage level either plus VDC or minus VDC. Begitu juga pada rupa bentuk gelombang ini. Okay, so kalau kita nak tentukan macam mana penghasilan dia, contoh dia, kita dapatkan ada two intersection point iaitu titik persilangan bagi dua waveform ini. Katakan sebagai contoh, kita dapat pada intersection point here and juga to here. So bila kita dapat dua titik persilangan ni, then kita boleh lukis dia punya projection line dia. So di mana kita akan dapat analise eh, ataupun compare di antara dua waveform ni pada selang ini eh, ataupun at this interval, eh, pada interval ni. So, daripada interval ni kita dapat, kita dapati di mana V sine is larger than V triangular, eh, yang warna merah ni. So, mean dia akan meet untuk the first condition of this equation. Eh. So, dia akan meet this condition. So that's why your output voltage akan berada pada plus VDC. Nampak, eh? Dia akan hasil pada plus VDC. Okay, sebaliknya, kalau kita dapat intersection point yang lain. Eh? Sebagai contoh, pada this point and here. Eh? Nampak? So cara yang sama kita lukis these two projection line. Then kita boleh compare between these two signal pada this interval. Eh? Okay, for this case eh, ataupun for this interval, kita boleh notice that your V sine is smaller than V triangular. Okay, so, dia akan meet pada second condition. So, di mana your output voltage dia akan berada pada minus VDC. Okay, so, dia akan dapat minus VDC. Okay, kalau kita lihat untuk PWM switching strategy ni, di mana kesan pada output voltage especially pada pulse width ni ataupun size lebar denyut dia Berubah mengikut nilai ketika bagi V sine. Nampak V sine kita yang warna biru. Sebab ini adalah fungsi bagi sinusoidal. Sinusoidal function. Di mana dia akan build up. Increase to the maximum at angle 90 degrees. Dan dia akan decrease sinusoidally to 0. Begitu juga untuk half cycle yang berikutnya. Kalau kita tengok kesan daripada lebar denyut. Semakin you punya V sine increase. Nilai ketika dia bertambah. So, lebar denyut ni akan, size dia akan menjadi lebih besar eh. So, bermaksud masa yang dia ambil untuk the output voltage berada pada plus VDC akan menjadi lebih panjang, eh, lebih besar eh. Dan dia akan decrease balik eh, bila you punya V sine reduce to zero, okay. So, boleh tengok eh, dia punya effect lebar denyut dia. And so, begitu juga kalau kita analyze untuk half cycle yang berikutnya eh. Daripada pi kepada 360 darjah. Okay. Di mana. Uh, Masih yang diambil. Untuk the output voltage. Berada pada. Okay, untuk this case. Berada pada minus VDC. Akan menjadi lebih panjang. So kita boleh nampak. Uh, dia punya pattern. Daripada nyeot dia. Uh, dia berkurang. Dan dia akan bertambah. Masa dia. Bila V sine kita berada pada peak value. Dan dia akan decrease balik. So then dia akan membesar balik. Tetapi kali ini masa yang diambil akan jadi maksimum bila output voltage pada minus VDC. So dia akan decrease. So bermaksud melalui rupa bentuk gelombang ini kita boleh tunjukkan di mana output voltage ni consists of fundamental component dan juga harmonic components. Di mana frekuensi bagi fundamental component of the output voltage adalah sama dengan frekuensi bagi V sine. Eh, atau pun modulating signal. Okey. Jadi okay, kita pergi pada slide yang berikutnya. Okey, untuk di slide saya akan tunjukkan macam mana kita nak design control circuit to generate the switching state ataupun switching gate which I use to drive the power switches. So melihat pada circuit ni kita ada empat power switches S1, S2, S3 dan S4 eh, di mana power switches ni can be either MOSFET or IGBT. So saya rewrite balik equation yang saya dah tunjuk pada slide yang terdahulu. Eh, so di mana aa, penghasilan plus and minus VDC ditentukan oleh these two condition. Eh. So bagaimana pula dengan keadaan switching state untuk hasilkan plus VDC dan juga minus VDC. So, benda ni kita dah discuss eh, in part 1 untuk asalkan VO sama dengan plus VDC. So, di mana switch yang kena on adalah S1 dan S2. Dan sebaliknya S3 dan S4 must turn off. So, kalau kita ingat balik, kita ada gunakan kicau voltage law. Di mana S1 dan S2 bila dia tutup, so kita kena assume dia short circuit Di mana drop voltage is 0. So, then kita akan analyze kicau voltage law pada this loop. So you akan dapat VO sama dengan VDC. So untuk this case, untuk hasilkan VO sama dengan plus VDC, S1 and S2 are switch on. And S3 and S4 are switch off. Okay. So sebaliknya, untuk hasilkan VO sama dengan minus VDC, okay, di mana S3 dan S4 you must turn on. Tetapi S1 dan S2 you must turn off. Okay. So you akan dapat di berikut. So kalau kita lihat di sini untuk case bipolar PWM switching strategy di mana uh, dia punya on off operation ni adalah secara berpasangan bermaksud S1 mempunyai switching state yang sama dengan S2. Nah, begitu juga S3 dia akan sama dengan S4. Okey. Okey, dalam mereka bentuk control circuit bagi penjanaan switching state di mana switching state ni kita akan guna untuk drive kita punya power switches S1, S2, S3 dan S4. Okey, so dalam mereka bentuk ni saya menggunakan simbol yang ada pada MATLAB. So di mana kita perlu untuk modelkan dua condition ni. Yang pertama V sign larger than triangular. So satu lagi V sign less than triangular. So kita boleh tengok eh, dia ada guna dua kertas samaan ni ataupun two logical operators eh. Larger than and lower than. Okay. So bermaksud boleh tengok daripada MATLAB you boleh try find eh, this block. Okay. You akan ada okay, setiap block ni dia akan ada two inputs. Two inputs and single output. Okay. okay katakan untuk logical operator yang atas ni, larger than ni, input dia adalah A, Second input is B and the output is O. Okay, so di mana O ni dia akan produce digitized output, digitized output eh. sama ada satu ataupun logik kosong. Okay, so dia akan hasilkan logik satu if. Okay, so dia akan produce one if the first input is larger than second input. Okay, so maksud dia if A higher than B, otherwise it will produce zero if b lower than a. Eh, keadaan sebaliknya. Eh, begitu juga untuk logical operator yang bawah ni. Smaller than. So katakan the first input is x. Second input is y. And the output is z. Eh. So dia akan hasilkan digit test output juga. Sama ada satu ataupun logik kosong. So satu dia akan hasilkan if the first input where the first input is x. Eh. So di mana if x lower than y. So otherwise it will produce zero. Okay. So bila kita dah faham macam mana dia punya operation ni ya, untuk produce the digitized output logic 1 and 0. Logic 1 tu menunjukkan kalau kita inject pada switch switch tu akan turn on. Otherwise kalau kita inject logic 0 pada gate terminal of the switch so dia akan switch tu akan off. Okay. So then next step kita nak modelkan Uh, dua condition ni, eh. so di mana Okay, so kita kena dapatkan ada two sources so the first sources is ha, ni sine block, yang eh, kita boleh dapat daripada MATLAB eh, so kita boleh set dia punya parameter setting kita tentukan dia punya frequency and amplitude so kita namakan dia sebagai V sine eh. so then the other sources is V triangular eh Okay, yang ni pun sama. Yang ini kita dalam elect kita menggunakan repeating sequence block eh. Kita boleh adjust dia punya frequency dan juga dia punya peak eh, of the triangular. Okey. So dan sekarang ni kita nak model untuk the first condition eh. So di mana kita menggunakan logical operator yang yang atas sekali tu, larger than eh. So larger than. So then dia punya output dia sebab kita eh untuk first condition ni dia punya output So, kita letak sebagai S1 dan juga S2. Eh? Sebab dia on secara berpasangan. Eh? Di mana switching state bagi S1, dia akan sama dengan switching state for S2. Eh? So, di mana S1 dan S2 akan jadi satu bila your sign is larger than the triangular. Eh? So, dia akan hasilkan satu. Jika input yang pertama adalah B sign eh. So V adalah first input. V triangular adalah second input. Okay. So you kena refer balik pada penerangan yang di atas ini. Eh. Okay. So sebaliknya untuk second condition ni. Saya boleh modelkan. So saya gunakan logical operator yang satu lagi. Less than. So dia akan produce the output. S3 and S4. 3 dan 4 mempunyai switching state yang sama. So bermaksud the first input of this block adalah Vsign Okay Dan juga dia punya second input adalah Triangular waveform Okay, so ini cara dia uh, nak design eh Ataupun kita nak model kan Generation of switching state eh Di mana switching state ni Ada empat ni kita akan gunakan untuk kita control switching operation bagi four switches ni S1, S2, S3 dan S4. Okey, untuk session yang kedua, okey, this session akan menerangkan beberapa kelebihan yang dapat ditawarkan menggunakan bipolar PWM control strategy. Okey, so sebelum saya menerangkan beberapa kelebihan tersebut, take note eh tentang beberapa perkara Okay, bagi kaedah bipolar PWM strategi, yang pertama adalah for a series of PWM upper voltage mempunyai fundamental frekuensi yang sama dengan frekuensi bagi moderating signal. Okay. So, bermaksud kalau kita punya upper voltage eh, yang produce daripada bipolar PWM inverter ni, dia akan produce bentuk square wave shape. Eh. Kita dah lihat pada slide yang sebelum ni, di mana your output tu dia varies between plus and minus VDC. So mean dia consists of fundamental and harmonic component. So di mana fundamental component tu kalau kita nak design frequency tu contoh dia berada pada 50 Hz. So then benda ni kita boleh determine ataupun kita boleh tentukan dengan cara kita kena choose your punya frequency pada modulating signal ataupun your punya V sign. So kena sama dengan frequency yang kita pilih tadi which is 50 Hz. So perkara yang kedua adalah harmonik frekuensi dia akan wujud pada ataupun sekitar nilai gandaan bagi switching frekuensi. Okey, kita kena ingat eh kan switching frekuensi bagi inverter ni ditentukan oleh frekuensi pada triangular waveform ataupun carrier signal. So di mana kalau kita plot frekuensi spectrum bagi output voltage yang bentuk square wave shape tu So dia punya location of the harmonics So dia akan wujud pada switching frekuensi dan juga nilai gandaan switching frequency. So sebagai contoh kalau you set your punya triangular frequency contoh dia you letak 10k, 10 kHz. So bermaksud you punya switching frequency yang dihasilkan oleh inverter pun dia akan hasilkan 10 kHz. So di mana harmonics dia akan wujud pada dan sekitar nilai uh, frequency triangular dan nilai gandaannya. Contohnya dia akan berada pada 10k dan dia juga akan berada pada dan sekitar 20k, 30k, 40k, 50k dan seterusnya. Okey. So, benda ni kita akan nampak lebih jelas lagi uh, bila saya tunjuk frequency spectrum pada slide yang berikut ini nanti eh. Okey, so perkara yang ketiga, uh, untuk case bipolar PWM, so nilai magnitude ataupun amplitude harmonic voltage nilainya boleh jadi lebih besar daripada nilai fundamental component. So berbeza dengan type yang terdahulu untuk kuasi dan juga square wave di mana voltage pada fundamental mempunyai nilai yang paling besar. Maksud dia harmonik yang berada pada frekuensi tinggi tu dia punya amplitude tu nilai dia adalah kurang daripada nilai fundamental eh? Okay, Okey, so seterusnya saya akan menerangkan beberapa kelebihan di sini saya senaraikan ada two main advantages of using bipolar. So di mana kelebihan yang pertama adalah kita boleh reduce filter requirement eh. so maksud dia kita boleh reduce the size of filter nilai L dan C tu kita boleh kecilkan dia eh. untuk kita minimize the harmonics ok walaupun seperti yang saya dah terangkan di atas tadi amplitude harmonik tu nilai dia besar di mana dia boleh jadi lebih besar daripada fundamental tetapi disebabkan kita boleh tentukan location harmonik tu Uh, supaya dia berada jauh daripada uh, fundamental component eh. So, dalam fundamental component dia akan berada pada 50 Hz. Tapi you punya nearest harmonic, harmonic yang paling hampir sekarang, kita boleh push jauh daripada fundamental. Uh, contoh dia kalau you design you punya triangular waveform. So, katakan you design you punya carrier signal ataupun triangular waveform tu pada nilai 100 kHz eh. So bermaksud harmonik yang wujud yang paling hampir tu sekarang ni dia berada pada 100k which is terlalu jauh. So berbeza untuk kes kuasi dengan square wave di mana untuk basic square wave harmonik yang paling hampir berada pada order harmonik yang ketiga. Bermaksud harmonik yang paling hampir berada pada frekuensi 150 Hz kan. 3 x 50 which is terlalu hampir dengan fundamental dan kita improve di mana Uh, untuk quasi square wave harmonik yang paling hampir sekiranya kita eliminate the third harmonik so sekarang ni yang paling hampir sekarang ni berada pada harmonik order yang kelima, bermaksud pada frekuensi 5 x 50 which is 250 Hz so kita dah push lebih jauh so untuk case bipolar PWM, so sekarang ni kita boleh push lebih jauh lagi, di mana harmonik yang paling hampir sekarang ni since kita design kita punya triangle dia berada pada contoh dia pada pada 100k so then harmonik yang paling hampir sekarang ni kita dah push jauh terletak pada 100 kHz banding dengan fundamental 50 Hz eh, terlalu jauh eh. so bermaksud bila kita dah push kita punya harmonik tu lebih jauh daripada fundamental so kita mudah untuk kita design filter eh. tak kisahlah walaupun amplitude harmonik tu nilai dia besar dan boleh jadi lebih besar daripada fundamental. Since that kita dah push kita punya location of harmonic itu jauh daripada fundamental then kita boleh effectively uh, minimize the harmonic eh dengan kita apply a simple low pass filter eh di mana nilai L ataupun R dan C kita kita boleh choose uh, dengan nilai yang lebih kecil eh. So itu adalah advantage yang uh, significant eh untuk bila kita menggunakan PWM control strategy. So di sini dalam kita nak design ataupun kita nak control kita punya harmonik. so bermaksud dia punya location dia supaya kita boleh push at very high frequency. So kita kena menggunakan satu parameter yang dikenali sebagai frequency modulation ratio di mana frequency modulation ratio ni adalah ratio di antara triangular frequency dan juga modulating signal frekuensi f tri divided by f sin. So di mana nilai mf ni adalah sentiasa lebih besar daripada 1. Di mana kalau contoh kita set kita punya battery sini adalah 50 Hz. Then you choose your punya triangular 100k. So 100k divided by 50 Hz. So nilai dia so eh, untuk mf. Okay then kita tengok pada second advantage eh. Perlebihan yang kedua yang dapat ditawarkan menggunakan PDAB yang Control Strategy which is you boleh control the amplitude of the fundamental frequency. Begitu juga untuk amplitude harmonics component. So di sini kita kena gunakan satu lagi parameter yang dikenali sebagai amplitude modulation ratio which is ratio di antara peak value of sine waveform ataupun peak value of the modulating signal you divide dengan Peak value of the triangular waveform. So nilai MA kebiasaannya adalah kurang ataupun sama dengan 1. So, bermaksud your punya range of sine waveform tu. di mesti dalam range antara peak to peak of the triangular waveform. So di mana di sini kita dapat tunjukkan untuk case your punya amplitude modulation ratio uh, less than 1. Eh, ataupun sama dengan 1. So di mana the amplitude of the fundamental frequency of the output voltage V1 is linearly proportional to MA. Eh. Maksud dia berkadar langsung dengan MA. So, iaitu equation tu adalah the fundamental component sama juga dengan MA kali dengan VDC. Eh. VDC adalah constant. So then you boleh control your punya fundamental component dengan cara you design ataupun choose appropriately MA value ini okay, benda ni nanti kita akan tunjuk de melalui demonstration menggunakan MATLAB pada section yang berikutnya nanti. Okey, untuk memahamkan uh, apa yang telah saya bincangkan pada slide sebelum ni, so saya cuba buat perbandingan. So kita lihat pada frequency spectrum of the output voltage untuk three methods eh. So untuk square wave, uh, quasi square wave sekejap lagi dan juga uh, bipolar eh. So, di sini kalau kita tengok pada square wave, kita cuba buat ulang kaji balik. So, di mana dia output voltage untuk bentuk square wave. So, dia consist of fundamental component, eh, yang mana berada pada 50 Hz. Dan harmonic component yang paling hampir berada pada 150 Hz, eh, pada harmonik yang ketiga. Eh. So, then dia akan hanya wujud untuk harmonik yang ganjil. Eh. So, di mana uh, harmonik ni untuk yang ketiga ni, terlalu hampir dengan fundamental component di mana kita susah untuk design dia punya filter so you punya cut off frequency rendah bila cut off frequency rendah so mean you punya LC ataupun size of filter akan menjadi lebih besar tapi kalau untuk quasi square wave so this case kita eliminate harmonic yang paling hampir dengan fundamental di mana harmonic yang ketiga eh so then the nearest harmonic now berada pada 250 Hz So bermaksud you punya cut off frequency sekarang kita boleh push jauh lebih besar eh. Contohnya you set 200 Hz. Kalau tadi tu you choose 100 Hz. Bila cut off frequency besar, you punya filter size akan kurang eh. Okey, ini untuk case square wave dan juga quasi square wave. Okey, kalau kita tengok untuk PWM control strategy untuk bipolar, so di mana sekarang? Okey. So fundamental untuk ketiga-tiga method ni berada pada location yang sama ataupun frekuensi yang sama which is 50 Hz. Tapi sekarang dia nearest harmonic untuk bipolar so sekarang ni dia berada jauh daripada fundamental. So katakan dalam case yang ini saya choose dia punya switching frekuensi berada pada 50 kHz di mana kita boleh tentukan dengan kita design triangular frekuensi ataupun carrier frekuensi. You kena set 50 kHz. So, then kita punya harmonik yang paling hampir. So, dia sekarang berada pada 50 kHz. Di mana dia berada pada jauh. Jauh daripada fundamental component. So, bila you punya nearest harmonic berada pada jauh pada fundamental. Which is 50k. So, you punya cut-off frequency sekarang. You boleh choose nilai dia besar. Terlalu besar. Mungkin you boleh choose cut-off sekarang ni 45k. Ataupun 49k. Bila cut off frekuensi besar, your punya filter size akan jadi lebih kecil. So kat sini pun ditunjukkan juga ataupun digambarkan juga macam mana rupa bentuk frekuensi spectrum untuk case harmonic component di mana your punya harmonics tu dia akan berada pada dan sekitar switching frekuensi ataupun gandaan switching frekuensi. So gandaan dia 100k, 150k, 200k dan seterusnya. Okey, seterusnya kita pergi pada section yang terakhir, section yang ketiga. So saya akan tunjukkan simulation model eh, untuk bipolar PWM inverter. Okey. Okey, daripada simulation model yang ditunjukkan di sini, kita boleh divide into two parts. Okey, so the first part is the power inverter circuit okay sama eh model dia seperti uh, method sebelum ini eh untuk basic square wave dan juga quasi square wave okay untuk the second part is the control circuit so di mana uh, dibangunkan model ni berpandukan kepada apa yang kita telah bincang sebelum ini dan juga uh, lakaran yang telah saya buat pada slide terdahulu so di sini kita boleh lihat it consists of two relational operator blocks satu untuk larger than dia ada one for smaller than And it has two sources. So satu untuk modulating signal. So dia ada one for the triangular waveform. So di mana di sini modulating signal dia punya peak value dia saya set adalah sebanyak 0.8 volt. Dan frekuensi dia adalah 50 Hz. So this box dia require untuk kita put nilai dia in radian per second. So you need to multiply 50 Hz ni dengan 2 pi. Okay. So kita kena take note eh, 50 Hz ni dia akan menentukan frekuensi bagi fundamental component of the output voltage Okay, then untuk triangular waveform dia punya peak value saya setkan adalah sebanyak 1 volt so, di mana uh, triangular waveform ni dia akan berubah ataupun varies between 1 to minus 1 volt dan dia punya frequency dia adalah sebanyak 450 Hz. so, di mana dia adalah 9 kali dengan 50 hertz 9 kali dengan frequency bagi modulating signal Ok so uh, awak semua boleh cuba fahamkan eh macam mana saya letak nilai-nilai ini untuk kita design untuk satu uh, kita penuh triangular waveform. So then this signal yang kita dah design ni dia akan repeat untuk menghasilkan triangular waveform. Okay then contour circuit ni akan hasilkan switching state di mana S1 mempunyai signal yang sama dengan S2. Begitu juga S3 mempunyai signal yang sama dengan S4 switching state ni akan diguna untuk drive uh, dia respective eh power switches. Okey seterusnya kita boleh run this simulation by clicking this button. Okey so kita boleh observe waveform yang terhasil. So kita kena menggunakan this scope di mana scope ni akan mengandungi tiga graf eh. So graf yang pertama dia ada two waveform eh, which are plot in in one graf. So kalau kita tengok untuk first graf dia datang daripada sini eh. So kita guna max block. So dia akan plot untuk waveform triangular waveform dan juga modulating signal waveform. So then the second graph will plot the output voltage and graph yang ketiga akan plot the output current. So kita tengok output current ni dia ada profile of charging and discharging eh due to the RL load. Ok, then kita boleh lihat eh, efek ataupun penghasilan the output voltage, katakan saya cuba zoom ataupun magnify untuk one complete cycle untuk modulating signal. So, kita boleh lihat eh, katakan kita concentrate pada this uh, interval ataupun region where your punya sine wave is larger than the triangular. Eh. So, then your output dia akan menghasilkan plus Vdc. So, sebaliknya kalau you punya modulating signal, katakan kita concentrate pada this interval where the modulating signal now is less than the triangular waveform. So, then dia akan produce your output adalah minus Vdc. So, dalam simulation ni Vdc yang saya letak adalah bernilai 100 volt. Okay, seterusnya kita cuba lihat dia punya frequency spectrum component untuk output voltage. So kita double click power query, click tools, FFT analysis. Then kita kena choose the right waveform which is VO. Sebab kita nak plot frequency spectrum of VO. Then you kena apply appropriate setting to uh, this parameters. So kita set maximum is 5K, the fundamental is 50Hz. So sama dengan frekuensi bagi moderating signal. Then kita can click the display button. Okay kat sini dia ada tunjuk fundamental and harmonics component. So kalau kita lihat kat sini dia punya fundamental component adalah bernilai 80 volt ni. So di mana dia terhasil daripada persamaan yang saya dah tunjukkan pada slide di mana V1 adalah sama juga dengan MA kali dengan V DC. So this case MA yang kita pakai adalah peak of triangular. So V sin p divide dengan v triangular p okay? okey so v sin V sin p adalah bernilai 0.8 volt peak of triangular adalah 1 volt so you akan dapat ma adalah bernilai 0.8 so 0.8 kali dengan 100 volt so then you akan dapat the fundamental component bersamaan dengan 80 volt so sama yang diperoleh daripada simulation result hampir kepada 80V. Okay. So di mana fundamental component ni berada pada frekuensi bagi modulating signal which is 50Hz. So then harmonik yang akan wujud berada pada ataupun berada pada sekitar frekuensi bagi triangular dan juga pada frekuensi gandaannya. Okay, nanti kita boleh lihat eh, efek dia dengan lebih jelas kalau kita increase dia punya triangular frekuensi. So untuk part yang mula-mula ni saya run the simulation di mana frekuensi yang saya guna pakai untuk carrier adalah rendah eh which is in practice triangular frequency adalah dalam range kilohertz okey so this case saya cuba naikkan frekuensi dia so katakan kita letak frekuensi dia 10k eh. Okay. Untuk part 1 ni saya letak frekuensi yang rendah supaya kita boleh nampak efek penghasilan output voltage berdasarkan perbandingan di antara modulating signal and triangular waveform. Okay. Kalau sekarang ni saya set frekuensi dia naik kepada 10 okay. Okay. Then saya try run the simulation semula. Okay. I resimulate. Okay. Nampak eh. Dia punya period bagi triangular tu dah semakin mengecil. So katakan saya zoom. So kita nampak perubahan dia, efek penghasilan output voltage dan eh, sama seperti yang diterangkan sebelum ni. Okey, satu lagi yang saya nak explain eh di mana kita boleh tengok eh dia punya current profile dia. Eh. So kat sini dia punya ripple dia dah jadi rendah dan juga dia punya wave shape dia dia dah close pada sine wave shape. Maksud dia dia punya THD sangat-sangat kecil eh disebabkan kita run at very high switching frequency. Ini salah satu advantage menggunakan PWM control strategy. Okay, then kita pergi pada macam mana nak plot FFT. Okay, then kita pergi tools, FFT analysis. So, then kita kena choose the right waveform. Okay, so this case, uh, parameter yang lain ni kita kena retain. Cuma kita extend maximum frequency kepada 50k. Disebabkan triangular frequency kita set 10k. Kalau you set 5k, so dia tak nampak harmonik tu. So, so, kita extend to 50k. Okay, then kita boleh klik display button. Okay, so you can nampak eh. Okay, so kita tengok dia punya fundamental component. Okay, so mungkin dia tak jelas eh kalau kita guna this window, power FFT window. So, saya lebih suka untuk plot this graph. Then kita create new figure eh. Okay, paste. So, dekat sini, uh, kita boleh tengok eh dia punya output dia. Okay, katakan kita nak tengok untuk the first component which is fundamental component. Okay, saya kena zoom dulu. Okay, so then kita boleh point kita punya kese untuk dia display, eh, dia punya value. Eh. So, ini adalah fundamental component di mana nilai dia adalah menghampiri 80 volt. So, which is located at 50 hertz. Okay, sini nampak 50 hertz. Sebab kita punya maximum frequency, eh, dia punya limit of paksi X ni pada 50k. Eh tempat terlalu hampir dengan kosong eh. so, dan kita pergi pada uh, harmonik eh, yang paling hampir dengan fundamental, di mana dia berada pada ataupun sekitar uh, triangular frequency eh. so, kat sini saya cuba zoomkan, uh, mungkin dia ada ok kat sini eh. so, value dia kita point dan dia akan display eh, value dia ok, dan kita pergi untuk gandaan yang kedua. So yang ni gandaan yang pertama. So di one is gandaan kedua. So kat sini kita tengok so sin kita punya triangular frequency kita set tadi 10k. Okey. So kita expect harmonik yang berikutnya dia akan wujud pada sekitar gandaan 2 kali ganda daripada triangular frequency eh. Maksudnya 2 kali 10k. Okey. So kita tengok nilai dia berapa kat sini. So begitu juga dekat sini eh. So maksud dia harmonik dia akan wujud pada sekitar 2 kali 10k, 20k. So yang tengah-tengah ni adalah 20k. itu maksudnya harmonik berada pada sekitar. So ini adalah apa side band harmonics eh. Untuk gandaan uh, 2 kali bagi triangular frequency. Okay, kita tengok pada harmonik yang berikutnya. Okay, yang ini gandaan 1. 50k kali 1. This 50k kali So dan kita pergi pada yang ketiga ni pada pada 30k. Okey nampak eh. Okey, okey katakan saya tunjuk je. cuma pada komponen ni sajalah. So yang ni dia punya sideband harmonik saja. Okey, so maksud dia harmonik yang wujud selepas itu adalah pada gandaan yang ketiga eh. 5, apa 10k kali 3 eh. So you dapat 30 kHz eh di mana value dia adalah 17.19 Hz. So samalah sepertinya kalau kita tengok pada gandaan yang keempat. Okay, okay katakan saya cuma letak untuk value ni je eh. Okay, dan kita boleh uh, normal view. Okay, so kita tengok eh, kat sini. Uh, bila kita set kita punya triangular frequency dia pada 10k. So harmonik yang akan wujud dia akan berada pada ataupun sekitar frekuensi bagi triangular ataupun gandaan frekuensi tersebut eh maksud dia pada 10k dan dia akan pergi pada 20k eh 2 kali 10 3 kali 10 4 kali 10 dan juga 5 kali 10 eh di sini eh okey kalau kita tengok uh, amplitude bagi harmonik dia ada possibility untuk nilainya lebih besar daripada fundamental component eh kalau kita tengok kat sini dia punya harmonik adalah bernilai 82 volt. Which is larger than the fundamental component. Walaupun nilai harmonik dekat sini ni nilai dia besar. Tapi kita boleh effectively minimize the harmonik. Eh? Disebabkan harmonik itu berada pada frekuensi yang sangat tinggi. Eh? Macam kat sini dia 10K. So, mean kita boleh design kita punya cut off. dia 9K. Eh? So, then it can effectively minimize the harmonik. So, that one is the advantage eh. Walaupun kita lihat kat sini THD dia besar eh. Tapi bila kita put the filter, di mana filter yang kita design tu, dia punya size dia kecil. Eh? Sebab cut off frekuensi kita besar. Okay, kita dah sampai kepada penghujung eh, untuk sesi kuliah kita pada kali ini. Okay, sebagai kesimpulan, kita telah discuss untuk 3 session. First session mengenai perbincangan penghasilan apu voltage yang mana berdasarkan perbandingan di antara 2 signal. Okay, dan pada seksyen yang sama kita dah lihat macam mana nak design control circuit iaitu eh, polio the switching state. So untuk seksyen kedua kita dah lihat uh, kelebihan yang ditawarkan menerusi switching scheme ini. So di mana kita diperkenalkan dengan uh, dua parameter control. So yang pertama adalah MA, amplitude modulation ratio iaitu nisbah di antara peak of modulating signal dan juga peak of triangular waveform. Eh. So di mana bila kita choose value of MA, so kita boleh determine dia punya nilai amplitude bagi fundamental dan juga harmonic components eh. So yang kedua adalah parameter control MF which is frequency modulation ratio iaitu nisbah di antara frekuensi triangular dan juga frekuensi modulating signal. So dalam kita nak effectively minimize the harmonic so kita kena choose the value of MF dengan nilai yang sangat besar eh. So, di mana kita punya cut off akan jadi lebih besar. So, di situ kita punya size of filter akan jadi lebih kecil. Okay, so then pada section yang ketiga, kita dah verify operation dan kita dah lihat uh, dia punya advantage uh, through the simulation result eh, menggunakan MATLAB Simulink. Okay, baiklah. Sampai di sini saja untuk sesi kuliah kita pada kali ini. Okay, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera.